2,795 asnaf Pulau Pinang menerima bantuan berbentuk wang tunai dan barangan keperluan harian bagi membolehkan mereka membuat persediaan menyambut Ramadan. Program Nur Ramadan Anjuran Majlis Agama Islam dan Jabatan Zakat Negeri itu mengagihkan peruntukan RM1,844,700 kepada penerima zakat yang layak. Sumbangan bagi setiap penerima berjumlah RM660 merangkumi wang tunai, hamper dan peras. Sumbangan disampaikan oleh Yang di-Pertua Majlis Agama Islam Negeri Pulau Pinang, Datuk Salih Man dan Pemangku Ketua Pegawai Eksekutif Zakat Pulau Pinang, Datuk Zazali Hussein di Dewan Tapak Pesta Sungai Dibong, Georgetown.